السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى على شرف الأنبياء المرسلين سنة محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب إشرا لي صدري وإشرا لي أمري وأهل كتاب من لساني يفقه قولي أما بعد تسمى بالك كتاب كتاني فتوى إيمان بر إيمان كبير رسول kita nak sambung soalan yang ke-58 siapakah khadir siapakah nabi khadir bagi khadir dan khadir ha. soalan adakah khadir ni Adakah khadir itu melekat rasul nabi ataupun seorang wali? Nah, jawapan jika dilihat daripada maksud zahir ayat Quran, beliau termasuk seorang nabi. Firman Allah SWT Fajada 'abdan min 'ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Maksudnya lalu mereka dapati seorang dari hamba-hamba kami yang telah kami kurniakan rahmat daripada kami. Dan kami telah ajarkannya sinis ilmu di sisi kami. Surah Al-Kahfi ayat 65. Jadi Syekh Asy-Syaqiti. Ya. Syekh As Syaqiti rahmatullah berkata ketika mentafsirkan ayat di atas. Masuk rahmat dalam ayat di atas ialah rahmat kenabian. Manakala masuk ilmu di sisi kami yang di sisi ladunik Uh, apa ilmu laduni ilmu disikam ini ilmu laduni ialah wahyu ha, uh, jadi rah rahmat rahmat dalam ayat di atas tu ada ke okay? dia kata rahmatan min indina uh, rahmatan tu masuk dia kata kenabian uh, rahmat tu ke kenabian masuk uh, ya apa uh, min indina nah uh, wa'allamnahum ladunna nah wa'allamnahum ladunna nah min di ka ha, jadi ilmu di sekami ilmu di sekami ladun ni tu ialah wahyu maksudnya bukan apa ilmu daripada tok wali ke apa kata daripada si, daripada sisi ke apa tak leh Laduni ni memang wahyu nabi dah nabi boleh lah dah rahmat dan ilmu Laduni itu bersifat umum ia boleh diperolehi melalui kenabian dan sebagainya ada kata rahmat tu umum lah dah tapi dikhususkan kenabian lah tapi kalau kira uh, ilmu dia sisi Allah ni Allah boleh belaka ilham ke apa ya. Tapi betul-betul pasti Hal lain tu tak pasti ni. Nah. Nabi ni pasti. Nabi jaga tak ada lah daripada sisi betul-betul. Uh, kalau orang lain tu belum tentu lagi mungkin daripada setel boleh dah. Tapi Nabi ni confirm lah. Allah jaga ni. Ya. Hmm. Jadi uh, perolehi melalui uh, dia, boleh diperolehi melalui kenabian dan sebagainya lah seumur lagi kira tapi terdapat dalil yang paling kuat menunjukkan rahmat dan ilmu laduni yang telah dianugerahkan kepada nak khadi tu adalah melalui kenabian dan melalui wahyu uh, ha, bukannya maksud dia macam tok ali kata apa dah pasal tokoh sufi kata ramai juga kata dia ni wali wali ni lebih tinggi daripada nabi dah tapi tak betul lah. Dah, sini lebih kepada ke Nabi yang sama tu. Ramak lah. Nabi ni nak. Tidak ter, tidak ter, hanya, hanya berhenti pada Nabi Musa dia ramak. Pada zaman Nabi Musa ni ada ramal lagi Nabi. Bukannya Nabi Nabi, Nabi Apa Nabi Musa saja. Tapi dalam kita tak ada dah. Nabi Khatamun Nabi ni. Nabi tu telah terberhenti pada Nabi Muhammad SAW saja dah. Tak ada dah Nabi ni. Jadi uh, situ tu paling kuat menunjukkan rahmat dan ilmu laduni telah dianugerahkan kepada Khadir itu adalah melalui ke Nabi. Jadi Nabi Khadir tu kena jadi Nabi dulu. Rahmat tu ke Nabi. Dan melalui wahyu. Wahyu tu laduni tu. Ilmu dari sisi kami tu ialah wahyu. Itu firman Allah Taala wa maa fa'altuhu an al amri. Jadi dalam ayat Quran banyak-banyak tu. Dalam surah kahfi ke apa ada yang sebut. Wa an ma al amri. Maksudnya dalam aku ni Nabi Khadir kata tidak melakukannya menurut kehendakku sendiri. Bukan kerana aku fikir sendiri tapi benda tu adalah wahyu dia. Surah Kahfi ayat 82. Maksudnya aku melakukan semua itu kerana mengikut perintah Allah jua melalui wahyu maksudnya inilah satu-satunya cara yang paling tepat untuk mengetahui perintah dan larangan Allah. siapa tak bunuh ke budak kecil tak boleh ada wahyu. Lebih-lebih lagi dalam kisah Khadir Nabi Musa AS tersebut, Alaihissalam beliau telah membunuh kanak-kanak yang tidak berdosa dan memecahkan kapal yang digunakan oleh orang ramai. Bagaimana mungkin beliau melakukan perkara-perkara yang dianggap jenayah oleh manusia biasa sedangkan dia seorang yang soleh? Ha. Nah, ini semua disebabkan oleh wahyu sahaja dan perintah Allah SWT sahaja yang boleh dibuat gitu nak. Urju adwa ul bayan jilid ke-4 muka surat 172 hingga 173. asy rahmatullah alaihi berkata dengan ini perbuatan Khadi itu membunuh dan memecahkan kapal merupakan dalil yang jelas bagi menunjukkan kenabiannya. Al-Fakhrul Razi dalam tafsirnya menegaskan bahawa ramai di kalangan ulama' berpendapat Khadir termasuk salah seorang Nabi lah. Antara bukti kenabiannya ialah Nabi Musa AS amat patuh dan menghormatinya. Terima Allah SWT. Qala lahu Musa hal atibuka ala antu'allimani mimma allimani mimma ullim Maksudnya, Uh, mak, maksudnya Musa berkata kepada Khadir... Bolehkah aku mengikutimu... Mengikutmu... Supaya engkau dapat mengajarkanku... Apa yang telah diajarkan oleh Allah... Kepadamu... Ilmu yang boleh dijadikan... Petunjuk bagiku... Surah Al-Kahfi... Yang Nabi Musa berkata... Uh, telah diajarkan oleh Allah... Kepadamu... Dia kata begitu dah... Uh, dia kata kepada Nabi Khadir... Menunjukkan Nabi Khadir... Terima... Ilmu daripada Allah... Iaitu wahyu lah... Uh. Nabi Musa AS berkata kepada Khadir melalui firman Allah SWT Satajud ini insyaAllah sabir wa la'asi laka amra ha, Maksudnya engkau akan dapati diriku bersabar insyaAllah ya. Dan aku tidak akan membantah apa sahaja yang engkau perintahkan Surah Al-Kahfi ayat 29 Selain itu Khadir juga berkata kepada Nabi Musa AS Wa kaifatas bin ala ma lam tuhit khubra Maksudnya bagaimana engkau Uh, nabi Musa lah akan sabar terhadap perkara tidak engkau ketahui secara menyuruh malam Ma tuhdi khumra surah al-kahfi ayat 8 jadi uh, tahu seluruh ni melalui wahyulah tunjuk dua al-bayan jilid ketiga muka surat 39 fatwa syekh Muhammad Salih al-Munajjid habis itu dah uh, soalan yang ke-59 gambar nabi Soalan, mengapakah kita tidak jumpa satu pun gambar Nabi Muhammad SAW di seluruh pelosok muka bumi ini? Dah? Ada syiah buat Tapi tak jumpa tak masuk kumpulan syiah lah masyarakat syiah. Masyarakat syiah ni habis hilukis lah. Habis nereka Nabi, gino, Nabi Muhammad pada gambar je. Nabi Ali pada. Habis lah je ya, nereka ni. Tapi yang al Ali Sunnah biasa. Masyarakat Islam biasa ni tak ada lah gambar Nabi lah. Nabi pelagi tak apalah. Jepang syariah telah menutup segala kemungkinan yang boleh menyebabkan berlakunya syirik. Syariah ni keadaan dia benda hak orang khilaf syirik tak syirik kita kena sekat awal-awal kepada masyarakat. Jangan kata istighasah lah, isti'anah lah apa tu tidak syirik. Kena ayat syirik dulu. Ha dah. Ha, tidak boleh kita membuka seluas-luasnya. Gambar Nabi ni antara sebab Nabi lagi. Antaranya boleh bawa syirik dah. Kan? Antaranya gambar. Syariat telah mengharamkan gambar dan melaknat siapa sahaja yang mencipta gambar ni. Nak. Terdapat amar keras dan sesuatu pedih bagi orang yang melakukannya. Ha, gambar ni pun boleh jadi Uh, sebab kepada syirik antara sebab utama kalau hari gambar ni nombor satu sekali ialah pengagungan dia uh, pemilik eh, pengagungan penghormatan dia pada gambar belaka tu boleh jadi uh, syirik dah terutama orang okay, mati orang soleh okey gambar tu umur dah ni bubuh di masjid gambar-gambar muka tok guru <laughs> Dekat ada tok depan ni Bahagian orang depan semaya Tu kan agak belakang Ni depan tok email ada setengah dia Gambar tu guna aziz lah apa. Benda tu boleh bawa berjawab, Boleh bawa pada syirik Berkat lah apa dia ha, Semaya sembuh ha, Jadi Last kali masuk Sembuh tu sekali dengan uh, ha, Allah ya. ni Ni jadi syirik lah nah. Jadi kita elok awal-awal lagi Orang kata tak sapa lagi Tak usah tak cari Sapa elok awal-awal Nabi lagi tu sadduz zari'ah ni Nak elokkan daripada perkara yang boleh bawa syirik Ummul mukmin Aisyah radhiyallahu anha berkata, Ummu Habibah dan Ummu Salamah bercerita buahlah. Sama-sama dulu dia Ummu Habibah dan Ummu Salamah bercerita tentang sebuah gereja yang pernah dilihat mereka ketika mereka berada di Habsyah. Jadi Ummu Habibah dan Ummu Salamah ni pergi ke Habsyah dulu dah. Di dalam gereja itu terdapat pelbagai jenis gambar. Kemudian kami ceritakan perkara tersebut kepada Nabi SAW lalu baginda bersabda. Inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu as-salihu famata banaw 'ala qabrihi masjidan wa sawwarahu fihi tilka suwara fa ulaika shirarul khalqi 'inda Allah yawm al-qiyamah Maksudnya mereka ini apabila ada orang soleh di kalangan mereka meninggal dunia maka mereka membina masjid di atas kuburnya dek dan melukis gambar orang itu di dalamnya dalam masjid itu ada gambar tok guru tu tok wali orang soleh oleh itu mereka adalah sejahat-jahat makhluk di sisi Allah pada hari kiamat. Raya Bukhari nombor 4 atas ha, jadi sejahat makhluk tu ni kita pisah. Berbual gambar Tok Guru di masjid ni. Tok Wali, Tok... Ha, ni masalah ni. Tok Pahal ni. Sudah kena ambil ni jelah Melukis gambar ke berbual gambar sungguh sungguh ni dah. Ha, Tilkas suara. Gambar lah. Asal-asal. Ha, asa -asa, main lah. Gambar lukis yang dulu-dulu ni. Teknologi canggih ni yang kalau boleh bawa pada pengagungan penghormatan asal berkat ada gapo tu ada unsur-unsur ke arah kepada syirik. Nabi kata syirik, Nabi kata sejajar makhluk. Walaupun tak sampai lagi tahap syirik, uh, syirik besar sungguh pun dia boleh bawa kepada tu ni. Jadi ala-ala awawa. Uh, ni ni ada perbahasan debat dah. Uh, panjang kemain cerita tak ada cerita tentang syirik kecil dan syirik besar dah. Ah uh, dia tak kena dah benda-benda hak -benda Nabi lagi ni kalau tak sapa syirik besar apa haram tu haram tu syirik kecil dulu ada dah syirik ada dah sebab ni takut bawa kepada syirik ni ada kubur-kubur habib ni boh gambar ada kubur dah lah, comel besar kan dia tutup habib ni nak lepas tu boh gambar dia Peluk dekat kubur dah serupa dengan Hindu dah jadi benda tu kita kena elok awal-awal lah -awal jadi hanya rajul salih bukan okay. orang fajir orang salih ni orang baik ha, Jangan kita bina kubur Tepat orang soleh nak berkat lah apa deh. Rata pun nak ber berkat kepada kubur tak salah so, Nabi lari awal-awal lah Syirah dan khalqi lah Oh, ha, so jahat-jahat makhluk Nabi kata dah Pada hari kiamat Sekarang so, kita ingat tu Orang bagus ni lah. Orang buat kubur besar Kepada orang salih Tak boleh Tapi Nabi kata Syirah ril khalqi ya, ha, Seburuk-buruk so, makhluk Sejahat jamah khudus isi Allah pada hari kiamat Rakyat Bukhari nombor 49 Bukan hari biasa ni rakyat Bukhari Sang Sang Sangat sahih, sangat Kuat kan InsyaAllah uh, menceritakan pada satu hari Rasulullah SAW pulang dari Musafir Pulang daripada jalan jauh Ketika itu beliau baru Memasang langsir yang dipenuhi gambar dan lukisan Di hadapan rumah uh, Langsir ada gambar agak lah depan rumah dia nak. Sebaik saja Rasulullah SAW melihatnya baginda terus merentap langsing itu dengan pantas. senjoh senjoh dia. Sentap, rentap, siapa cabut ni? Kan? Lalu baginda bersabda. Asyadun nasi azaban yawm al-qiyamati al yudahu nabi khalqillah qalat faja'alnahu wisadatan au wisadataini. Maksudnya manusia yang mendapat sesaan yang paling dahsyat. pada hari kiamat kelak ialah pencipta gambar. Yang menyerupai makhluk Allah oleh itu kami pun menjadikan nasi itu satu atau dua helai sarung bantal. Royak Bukhari nombor 5488. Jadi tidak jadi itu juga dah. Tidak boleh terus bakar ke apa itu. Tapi buat bantal dah. Jadi uh, ada tu lah ada setengah nama pehan ni utama sekali. Kalau pengharaman dia lebih kepada pengagungnya. Ada, ada atau pun rasa kagum sangat. Ha, uh, itu tak usah gitu dah. Kalau kita rasa hina, buat gambar hina tak apa lah. Dah lah dah. Pak Bata tu maksud tidak dihormati waktu tidur lah. Kenyik lah. Kena ibn Al-Yubasi lah. Apa tak ada masalah ni. Ha, ya? nah, jadi. Abdullah bin Masud Radhaum berkata bahawa beliau pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda. Inna asyadun nasi azaban inda Allah yawm al-qiyamati al -musawirun. Maksudnya manusia yang paling teruk diseksa oleh Allah pada hari kiamat kelak. Ialah pelukis pengukir Bukhari nombor 5498. Jadi mana mungkin bagi dia izin ke orang lain melukis gambarnya? Mana mungkin tak? Gambar Nabi lagi lah mudah ke puja dah. Gambar Tok Wali tak mudah ke puja tak? Tok Tok Guru Pondok ke apa dia habis lah apa dia. Gambar Nabi lagi lah. Ha. Ni si muslipah tu pakai sumber puja pada dah. Elok buat tangka dah dah. Macam salik dah. Simbu siapa tu? Orang buat salik. Orang buat macam salik. Uh, elok daripada bala lah. Nombor-nombor beranak Tak boleh curi Agar lah, apa guna. Simbol capa tu. Jadi macam. Macam Kristian anggap. Simbol salib dia lah. Nak elok hatu. Guna sama salib dia. Uh, begitu juga. Tok, uh, contoh pokok-pokok sufi ni. Ada guna. Simbol capa dah. Jadi. Uh, tu simbol dah. Gambar Nabi lagi lah. Bukan Eh. Tidak ada seorang sahabat pun berani melakukan perkara tersebut kerana kesemua mereka tahu pengharamannya. Tak ada sahabat buat. Nabi Muhammad SAW melarang umat Islam bersikap melampau dalam menyanjunginya. Menyanjungi Nabi. Nabi lagi ada. Bagi dia bersabda. La tatruni kama atratin nas. Kama atratin nasara bena Maryam Innama ana abdun Faqulu abdullahi wa rasuluh Maksudnya janganlah kamu memuja diriku Seperti penganut Kristian Memuja Isa bin Maryam Aku hanyalah seorang hamba. Oleh itu, cukuplah kamu mengatakan hamba Allah dan Rasulnya. Ruyat Bukhari nombor 3199. Jadi, Nabi tak boleh kita akak. Nabi ni serupa Nabi Isa. Nabi Maria. Jadi, kita perhati lah. Kita buat perbandingan. Hak mana serupa tu kena berhati lah. Kita anggap Nabi Isa ni. Serupa kita orang Islam. Anggap Nabi Isa ni tu. Ngaku Islam pun. Serupa ni. Kristian lah. Jadi, kita kena elok dia. Lah. Jadi, kena tengok. Kalau lebih-lebih hak, kena berhati dia. Lah. Imam Muhammad bin Abdullah telah meletakkan satu bab dalam kitabnya bertajuk punca kekufuran umat manusia ialah sikap melampau terhadap orang soleh. Jadi syirik-syirik ini sebabnya uh, sikap melampau terhadap orang soleh. Ha uh, dah orang okey baik. okay orang cucu. Bukan wajah dia, Orang okay baik. Uh, anggap berkat berlebih-lebih memanglah berkat tabaruk ni tidak syirik. Ha ya, dia tak boleh berlebih-lebih aja. Kalau sampai benar lebih boleh jadi syirik gitu aja. Ada setengah tu syirik kecil Ada setengah tu boleh jadi syirik besar Tabaruk boleh jadi syirik besar Tak kena cara tapi uh, Jauh dah sikit tabaruk ni Berkat lah Jauh sikit sampai syirik besar Cuma Cumanya boleh jadi syirik kecil lah Cuma dah uh, ni Kalau tak sampai syirik kecil pun Ada tahap perbahasa dipanggil panggil haram dah Ada ulama kata haram Kalau takut pergi kepada syirik kecil Tak sampai syirik kecil sekalipun lah Itulah perbahasa sepatut bincang dari debak itu. Ha, mana kalau nak bahas pun bukanlah dok cerita benda apa masalah asma sifat tu jauh dah, tu dah. Dibuka perbincangan uh, tahi uluhiyah ni sepatutnya perlu diperbahas tak apalah bila berkata dalam sebuah hadis yang sahih riwayat Ibn Abbas radhiyallahu anhu Allah SWT taala berfirman wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wudda wa la suwa'a wa la yaghus wa la wa yanqu Maksudnya dan ketua-ketua mereka menghasut dengan berkata yang hmm, ketua kafirnya jangan kamu tinggalkan penyembahan Tuhan Tuhan kamu terutama wat suwa yaqus yaqub dan nasr. Ha, jadi surah dua tiga empat, lima mula wat suwa yaqus yaqub dan nasr. Jadi ibnu Abbas radhiallahu anhu berkata eh, bahawa nama-nama yang disebutkan di atas dalam ayat Quran tersebut lah surah Nuh ayat tiga tu merujuk kepada orang yang soleh di kalangan kaum Nuh an Jadi orang soleh rujuk tu. Eh, jadi kita lah nak anak pula orang okay, baik tu buat suat ya nak ya tu orang jujur orang soleh ni. Orang okay, baik orang jujur tak lebat tak guru ni. Hmm. Sebaik saja mereka meninggal dunia syaitan menghasut kaum itu agar membuat patung mereka bagi memperingati jasa mereka sahaja pada peringkat awal tu nak seingatlah so, macam kita buat gambar tok guru ni. Tok guru ni Aziz gapo bubuh depelah bubuh kat jail lah ni. Nak no, ingat jasa dia ni. Hmm. Kalau itu pun menuruti bisikan iblis tersebut dan tengok tu ikutlah gitu dan dengan tidak ada rasa nak sembuh gapo peringkat awal dia. Nak? Tak ada rasa nak apa elok bala tangkal apa tangkal capa takas lepa nabi contohnya nak simbu selepas hari tak ada peringkat awalnya nak. Selepas generasi pertama meninggal dunia nak suruh ingat je peringkat awal ilmu yang benar telah berkurangan ketika itu patu-patu itu jadikan sembahan jadi sembuhlah. Ha, sembah jadi payuh itu he tak nampak ni dok tok wali ni dengar dulu dah Tuhan ni pekak dah. baik suruh nama tok wali tok guru dah nah <laughs> tu ah ha, apa berhala-berhala tu payuh Tuhan jauh dengar kau dok tahu dak kita ni banyak dosa dia biar berhala ni penyambung dia antara Allah dengan apa dengan kita ni dengan makhluk ni jadi pok-pok. Uh, musyrik ini pun kata ah, kita guna tok uh, wali kita ni sebagai dia medi, apa, medium dia perantaraan dengan roh orang soleh dan orang soleh tu akan minta dengan pula ah, tu gitu ke dia ni ah, jadi kita nak kata tidak syirik langsung payah juga tak Ibn Qayyim rahmatullahi berkata ramai ulama salah mengatakan bahawa ketika orang soleh itu meninggal dunia Pengikut mereka sentiasa beriktikaf di kuburnya. Ha, pakat tikah di kubur nak kubur tok guru tok wali itulah. Ni. Habib ke apa ikutlah. Kemudian membuat patung yang menyerupainya lah. Kubur tu tambah-tambah pada pasir nak jadi hilir. Jadi nak suruh tok hilal tu buat berhala. Selepas berapa lama kemudian mereka mula menyembahnya rujuk Fatuhul Majid syarah kitab Tauhid oleh Abdul Rahman bin Hasan Muka Ustaz 219 antara kitab yang mesti diperbahaskan dalam berdebat isu wahabi hok ha, ni dah tiba-tiba tak tiba sebut -tiba, tiba dah so kitab fatul majid dah eh. ha, tak apalah kan. Nah. oleh itu tidak didapati gambar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab baginda telah melarang melakukannya di samping itu ia boleh menyebabkan syirik kita dituntut beriman pada baginda dan apa yang telah disampaikan oleh baginda walaupun tidak ada sebarang gambar untuk kita mengenali baginda Orang mukmin tidak perlukan gambar untuk mencontohi baginda, tak perlu kita tengok, contoh baginda buat gambar dah. Tambahan pula telah banyak hadis yang sahih menerangkan tentang diri baginda dah. Ha dalam syama'in Muhammadiyah tu detail dah. Antara gambar yang kena hadis yang sahih mengenai baginda ialah baginda seorang yang kacak. Smartlah. Yang kedua memiliki bahu bidang. Ha dah. Bahu bidang ni maksud bahu smartlah Tah tough gitu yang ketiga tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Nah, kalau Umar tu tinggi lah. Ha. Tapi Nabi tidak tinggi doa dan tidak rendah sangat lah. Yang keempat wajah baginda berbentuk bulat dan berwarna kemerahan. Ha, dah. Jadi putih merah-merah gitu lah dah. Yang kelima mata hitam baginda berwarna hitam pekat. Hmm. Putih mata Nabi tu hitam pekat. Yang keenam memiliki alis mata yang tebal lah belum mata ke ni tebal dah. Yang ketujuh bagi dia adalah nabi yang terakhir, seorang yang amat pemurah dan pemaaf, memiliki tutur kata yang baik, berakhlak yang mulia ketika bergaul. Sesiapa yang melihatnya sekali pasti akan menghormati baginda. Siapa yang bersahabat dengannya pasti akan menyintai baginda. Orang yang pernah melihatnya tentu akan mengatakan tidak ada orang yang berakhlak lebih mulia melebihi baginda. Wujud Sunan Tirmizi bab Manaqib muka surat 3571. Jadi syak lagi orang beriman pasti mendambakan perjumpaan dengan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. kita pakai rindu nak duduk berjumpa dengan Nabi walaupun kita ni banyak dosa apa kita. Saya cinta Nabi nak boleh jumpa Nabi. Ah eh? uh, jadi kita lebih lah daripada setengah tujuh duduk so, nak jumpa PM lah, PS10 lah sebelum ni PM lain apa serupa so, dah. Jadi ada tu sungguh sangat. Kita ni lebih lagilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lebih tak cinta nak jumpa dengan Nabi ni. Eh? Oleh itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda min ashadda min ashaddi ummati li hubban nas yakunu na'ab yakunu na ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi alihi wa malihi Maksudnya ada sekelompok manusia di kalangan umatku yang amat mencintai diriku. Mereka hidup selepas kewafatanku. Sehingga salah seorang antara mereka bercita-cita untuk melihatku walaupun harus mengorbankan keluarga dan hartanya. Rakyat Muslim nombor 5,050. Ha, ada. Jadi manusia ni, kita lah ni orang oh, Islam, kita sangat cahaya lah. <coughs> tak jumpa Nabi tapi kita nak jumpa lah, nak tengok Nabi ni. Kalau boleh nak tengok Nabi ni. Kalau boleh habis harta, kalau boleh sungguh, boleh habis harta nak tengok Nabi, kita sanggup habiskan keluarga kita, korban keluarga kita dan harta kita untuk tengok Nabi ni. <coughs> Siapa tak itulah nah. Mencintai Nabi SAW dan meladani baginda adalah salah satu sebab yang membolehkan seorang berjumpa dan berkumpul bersama Nabi dalam syurga kelak. Jadi, nak jumpa dengan Nabi bukan dengan cara kita buat bina. Ah, Rekor-rekor selawat ke Gapura. Kita kena ikut sunnah Nabi. Ikut hadis Nabi. <coughs> Syekh Muhammad Salih al <coughs> uh, Persoalan yang kena puluh. Soalan yang kena puluh. Nabi dan kitab suci. Soalan ada bertanya dah, Siapakah Nabi-Nabi diutus sekali Allah? Kitab suci apakah turunkan kepada mereka, kepada Nabi? yang Nabi dan Rasul amat ramai dan hanya Allah sajalah yang tahu jumlah sebenar mereka secara tepat. Ada antara mereka diceritakan oleh Allah dan Rasulullah dan Rasulullah SAW. Dan ada juga yang tidak diceritakan kepada kita. Tak tahu dah. Nama tak tahu. Beliang tak tahu siapa-siapa dah. Firman Allah SWT wa Rasulullah SAW. Qad qasusnahum alika min qabl wa Rasulullah lam Maksudnya kamu telah mengutuskan berapa orang rasul yang telah kami ceritakan kepadamu sebelum ini dan rasul-rasul yang tidak kami ceritakan hal mereka kepadamu surah an-nisa ayat 100 dia pelepak Nabi dan rasul adalah orang yang diutus oleh Allah untuk mengajak umat manusia menyembah Allah dan menyampaikan agamanya firman Allah subhanahu Rasulullah ta'ala rusulan munzirin rusulan mu'ashirin wa munzirin ni alla yakuna lin nas 'ala Allah hujjatun ba'da rusul maksudnya rasul-rasul yang kami telah utuskan itu semuanya pembawa khabar gembira kepada orang yang beriman dan pembawa amaran kepada orang kafir serta yang berbuat maksiat supaya manusia tidak ada lagi alasan untuk berdalih pada hari kiamat kelak terhadap Allah sudah mengutuskan rasul-rasul itu surah nisa ayat 165 Bilangan Nabi dan Rasul amatlah ramai. Tetapi Al-Quran hanya menyebutkan 25 orang sahaja daripada mereka. Iaitu Nabi Adam, Idris, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaakub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyas Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa dan Muhammad SAW. Ini ada dalam Al-Quran dah. Ini yang sebut ni. Hal lain tak sebut dah. Ketika uh, kitab dalam Al-Quran, dalam hadith tu, khadir tu adalah hadis ha, dalam al Quran tak ada ada ha, bahala. Ha, tak apalah ha, ni sebut al Quran kita diturunkan pula ila suhu Ibrahim Taurat Zabur Injil dan Al-Quran al quranlah al -Quran adalah kitab yang paling paling mulia lah. Ia membatalkan kitab-kitab suci yang diturunkan sebelumnya. Kitab lain tu habis dah pun dah jalan. tidak boleh cari lah. Tidak boleh diyakini lah. Eh. Banyak dah dimasukkan benda lain. Oleh itu, wajib mengamalkan al Quran lah. Dan meninggalkan kitab suci yang lain. Nabi pertama dah, nabi pertama. Soalan ada orang tanya, siapakah nabi pertama? Benarkah Nabi Adam AS bukan nabi pertama? Ha, ada orang tanya gitu. Jawapan Nabi Adam AS adalah nabi pertama. Ada perbahasa ulama' lama cerita hak apa? Dunia bukan dunia kita dia mungkin tak. Allah boleh buat tempat lain nabi yang serupa ada perbahasa dia. Ada hadis, ada dalil lah. Jadi bahannya dia cuma Uh, kita ni bicara pok kita saja setakat nabi ni ada lah hak lain Allah cipta untuk dunia lain ni tak muka luah ke Allah ni mungkin ada lah eh. kita tak usah lah cakap lah tu dah nah. jangan berasa kita je ada lah hm. mungkin tempat lain muka kita memang sakti pun ber -ber lah -ber berjuta-juta berbilion bitan lah eh. dan gelaksi memang sakti ke tempat lain ada lagi lah hmm, tak pelik lah dah nah, Jangan Ah, jangan kita berasa kita ni Okey supi sufi kau setengah akak Nabi Muhammad ni berasa tak ada Allah lah. Tuhan ni Nabi Muhammad Nur Muhammad tu macam Tuhan dah. <coughs> Kerana dia berasa ada tak ada dah benda lain dah. Ha gitulah ceritanya tapi alam ni sangat luas. Tak apalah kita tinggal. Siapa Nabi Adam AS adalah Nabi yang pertama ikut dunia ni. Nabi Adam lah yang pertama. Hal ini pernah nyatakan melalui sebuah hadis. Yang diraikan oleh al Ibn Hibban dalam kitabnya. Lafaznya adalah seperti berikut. An Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam siala an Adam. An Nabi, ataupun tid, ada, atau tidak. Dan kita menjawab dia, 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 Nabi dia, ha, dia, Nabi. dia, tidak. dia, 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 Walau bagaimanapun beliau tidak termasuk seorang rasul. Kan rasul pertama ialah Nabi Nuh alaihi ha, salam. Nah, rasul pula hak diutus dengan kitab dengan wahyu itu timur Nabi Adam tapi dia tidak Pasal dia ni kion oh, lah anak cucu dia sikit ya, tidak ramah Nabi Nuh ni ramah dah. Jadi dia lah macam rasul yang pertama dah. Majmu fatwa Ibnu Utsman jilid 1 musad 317. Okey, siapakah Nabi Nuh alaihi salam pula ha, ni? Ah, soalan dia siapa Nabi Nuh? Siapakah Nabi Nuh alaihi salam? Jawapannya firman Allah SWT wa inna Allah astafa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ala Imran 'ala al-'alamin. Maksudnya sungguhnya Allah telah memilih Nabi Adam, Nabi Nuh dan juga keluarga Nabi Ibrahim serta keluarga Imran melebihi segala umat yang ada pada zaman mereka masing-masing surah Imran ayat 33. Allah mengutuskan Nabi Nuh AS kepada kaumnya untuk mengajak mereka menyembah Allah sahaja. Firman Allah SWT لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم Maksudnya, sungguhnya kami telah mengutus Nabi Nuh kepada kaumnya. Lalu ia berkata, wahai kaumku, sembahlah Allah sahaja. Sebenarnya tidak ada Tuhan yang kebaik, Tuhan bagi kamu selain dia. Selain Allah lah, selain dia. Sungguhnya aku bimbang. Kamu akan ditimpa azab pada hari yang besar, hari kiamat. Surah Al-A'raf ayat 59. Tapi umat Nabi Nuh alaihisalam tetap menyembah berhala. Ah tak adalah. Okey soleh adahlah. Mereka melakukan kezaliman dan menafikan kebenaran. Namun begitu Nabi Nuh alaihisalam tetap berdakwah di tengah-tengah kaumnya. Beliau hidup bersama mereka selama 950 tahun. Duduk tengah-tengah kaum dia atau berdakwah 950 tahun. Mengajak mereka menyembah Allah sahaja dan meninggalkan berhala. Firman Allah S.W.T. wa laqad arsalna Nuh an ila qawmihi falabith fihim illa khamsina aman. Maksudnya sungguhnya kami telah utuskan Nabi Nuh kepada kaumnya maka tinggallah dia di kalangan mereka selama 950 tahun lah. Surah so, Al-Qamak ayat 14. Ya, Malahnya mereka ni kaum Nabi Nuh ni tidak mempedulikan dakwahnya. Mereka mena malah menafikan kenabian Nabi Nuh dan menuduhnya pendusta. Mereka mengatakan bahawa pengikut beliau sentuh diri daripada orang-orang lemah, miskin, tidak berwawasan dan berfikiran sempit. Ada ha, orang kapur, bodoh gitulah, lah. Hikir lah. Firman Allah SWT فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُ لَنَا بَادِيَ وَمَا نَرَى عَيْنًا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ مَأْسُونَ Maka berkatalah ketua-ketua orang kafir yang kafir dari kaumnya Kami tidak memandangmu wahai Nuh melainkan sebagai seorang manusia seperti kami sahaja dan kami tidak menampak Golongan yang mengikuti melainkan orang-orang yang miskin, hina, dina, lagi berfikir yang singkat. Kami juga tidak menganggap kamu semua mempunyai sebarang kelebihan yang mengatasi kami. Malah kami menganggap kamu sebagai pendusta. Surahut ayat 27. Nabi Nuh AS terus memujuk mereka kepada kebenaran selagi ada peluang. Tidak kira siang ataupun malam, secara rahsia maupun terang-terangan, namun hanya segelintir, segelintir sahaja yang beriman. Kebanyakan mereka menolak dakwahnya, mengejeknya dan menuduhnya gila. Bahkan mereka pernah menghalang dakwah beliau, Nabi Nuh ni, dan mengancam untuk merejamnya. Jika beliau tidak menamatkan dakwah tersebut. Firman Allah Taala: Qalu la'in lam tan <coughs> nan naimnal marjumin. Maksudnya mereka mengugut dengan berkata jika engkau tidak mahu berhenti daripada menyebarkan agamamu. Dakwahmu ni, Mahai Nuh. Sudah tentu engkau akan direjam seperti orang-orang yang direjam. Surah Asyara ayat 116. Dan binu al-Islam tidak mempedulikan ancaman tersebut beliau terus berusaha menyampaikan dakwahnya kepada mereka. Apabila beliau mula berputus asa dengan kesombongan dan ejekan mereka beliau mengadu kepada Allah. Al-Quran merakam kisah itu. Qala rabbi inni da'ut qawmin lahu nahara falam yaziduhum du'aa illa firara wa inni kullama da'utuhum litawfir lahum ja'alu asabihum fi azanihim wastaw. Dahum ja'alu asar "وإن وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا" ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأصرت لهم إِسْرَارًا فقلت استغفر ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبني ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا Maksudnya setelah puas menyeru mereka, Nabi Nuh berdoa dengan berkata, Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah menyeru kaumku siang dan malam supaya mereka beriman. Tetapi seruanku itu tidaklah memberikan apa-apa faedah pun kepada mereka. Selain bertambah jauh melarikan diri daripada kebenaran, sesungguhnya aku tiap-tiap kali menyeru mereka beriman nyuruh mereka supaya beriman supaya engkau mengampunkan dosa-dosa mereka Mereka menyumbat telinga dengan jari-jari dengan jari masing-masing berselubung dengan pakaian berdege dengan keingkaran dan bersifat sombong serta melampau Kemudian aku telah menyuruh mereka secara terang-terangan selain itu aku berulang-ulang menyuruh mereka secara beramai-ramai dengan berterus terang dan menyuruh mereka lagi secara secara berseorangan perlahan-lahan sehingga aku berkata mereka, kepada mereka perholah keampunan pada Tuhanmu Sesungguhnya dia maha pengampun. Sekiranya kamu berbuat demikian, dia akan menghantarkan hujan yang lebat mencurah-curah kepada kamu. Dan memberikan harta kekayaan yang mencurah-curah serta anak pinak yang ramai. Dia akan mengadakan bagi kamu kebun-kebun tanaman. Serta mengadakan bagi kamu sungai-sungai yang mengalir dalamnya surah Nuh ayat 5 hingga 12. Apabila Nabi Nuh AS benar-benar berputus asa terhadap kaumnya di samping ancaman mereka untuk membunuh Nabi Nuh dan menyakitinya beserta orang beriman yang lain. Beliau berdoa kepada Allah. Doa beliau itu dirakam ke dalam Al-Quran. Wa qala Nuhur rabbi la tadhir 'ala Wa qala Nuhur rabbi la tadhir 'an al-ard min al-kafirin diyara innaka in tadhirhum yudillu 'ibadak wa la yajidu illa fajiran kaffara. Mazal Nabi Nuh merayu lagi dengan berkata wahai Tuhanku janganlah engkau biarkan seorang pun dari orang-orang kafir itu hidup di atas muka bumi. Kerana sungguhnya jika engkau biarkan mereka hidup. nescaya mereka akan menyesatkan hamba-habamu. Dan mereka tidak akan melahirkan anak melainkan yang berbuat dosa. Lagi engkau Surah nak ayat 27. Jadi keturunan orang-orang jahat ni akan jadi jahat juga dah. Akhirnya Allah memperkenankan doa beliau. Dan membinasakan kaumnya. Dengan menenggelamkan mereka. Dia memerintahkan Nabi Nuh AS membuat kapal bagi menyelamatkan beliau dan orang yang beriman daripada azab Allah Firman Allah Taala wa uhi ila nuh innahu lan yu'mina min qawmika illa man qada amana fala tabtas bimma kanu yaf'alun wasna'ul fulk wa sna'ul fulk bi'ina wa rihana wala tuhatibni fi alladheena zhalamu innahum mughraqun Maksudnya selepas itu diwahyukanlah kepada Nuh bahawa sungguhnya tidak akan beriman lagi dari kaummu melainkan orang yang telah sedia beriman oleh itu janganlah engkau bersedih dengan apa yang mereka lakukan. Buatlah bahtera-bahtera dengan pengawasan serta kawalan kami dan dengan panduan wahyu kami. Tentang cara membuatnya serta janganlah engkau merayu kepada ku untuk menolong kau yang zalim itu kerana sungguhnya mereka akan ditenggelamkan oleh taufan. Surah Hud ayat 3 hingga 7. Selepas kapal Nabi Nuh AS siap dibuat, tanda-tanda azab seperti banjir dan hujan mula mulalah kelihatan. Ketika itu Allah memerintahkan Nabi Nuh AS membawa bersama semua jenis kehidupan secara berpasang-pasangan ke dalam kapal. Selain itu Allah memerintahkan segelintir orang, -orang mukmin itu masuk ke kapal tidak termasuk isteri dan anaknya. Ha, dan isteri Nabi Nuh dan anak Nabi Nuh tak masuk kapal dah. Prima Allah SWT hatta idza jaa amruna fa ratan nur kul nahmil fiha min kullin zawjayn isnan wa ahlaka illa man sabaka alaihi alqawl wa man aman. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. وقال اركبوا فيها بسم الله ما جريها ومرساها ان ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معناه ولا تكن مع الكافرين قال سآوي الى جبل يعصمني من الماء قد لا عاصم اليوم من امر الله قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهم الموج فكان من Maksudnya Nabi Nuh AS berterus bekerja sehingga apabila datang hukum kami untuk membinasakan mereka dan air memancuk-mancuk dari muka bumi. Yang menandakan kedatangan taufan, kami berfirman kepada Nabi Nuh. Bawalah dalam bahtera itu pasangan dari tiap-tiap jenis haiwan, jantan dan betina. Dan bawalah ahli keluargamu melainkan orang telah ditetapkan hukuman azab atasnya disebabkan disebabkan kekufurannya. Dan bawalah juga orang yang orang beriman. Tidak ada orang, -orang mukmin yang turut bersamanya. Melainkan sedikit saja ketika itu Nabi Nuh berkata kepada pengikut-pengikutnya yang beriman. Naiklah kamu ke atas bahtera itu dengan berkata dengan nama Allah yang bergerak laju dan berhenti. Sesungguhnya Tuhanku maha pengampun lagi maha mengasihani. Mereka semua naik dan bahtera itu pun bergerak laju membawa mereka dengan dalam ombak yang seperti gunung-gunung ganang Gunung, gunung eh, tsunami besar lah tak? Dan sebelum itu Nabi Nuh memanggil anaknya yang sedang berada di tempat yang terpisah daripadanya. Wahai anakku, naiklah bersama kami dan janganlah engkau tinggal dengan orang-orang kafir. Anaknya menjawab, aku akan pergi berlindung di sebuah gunung yang dapat menyelamatkan aku daripada ditenggelami air. Nabi Nuh berkata, hari ini tidak ada apa pun yang akan berlindung daripada azab Allah. Kecuali orang yang dikasihinya. Dengan serta merta ombak itu pun memisahkan antara kedua-duanya. Lalu jadilah dia anak yang derhaka itu di kalangan orang-orang yang tenggelam dalam taufan. Surah Hud ayat 40 hingga 43. Nabi Nuh amat sedih melihat anaknya di lambung ombak. Beliau meminta Allah menyelamatkan anaknya. Tetapi Allah tidak memperkenan permintaan itu. Sedihlah saya ke anaknya. Tapi anak Nabi pun tidak berimeh serupa tulang. Ya, eh, Kedekapi juga. Firman Allah Subhanahu Ta Wa Ta'ala: "Wanada Nuh Rabbahu faqala Rabbi inna bani min ahli wa inna wa'daka al wa haqwa, anta ahkamul hakimin." Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu 'amalun ghairu salih wa la tas'al ma laysa laka bihi 'ilmun. Inni a'izuka an takuna min al-jahilin." Maksudnya. Tapi Nuh merayu kepada Tuhannya dengan berkata: "Wahai Tuhanku, sesungguhnya anakku itu daripada keluargaku sendiri." dan janjimu itu benar engkau adalah hakim yang paling bijak dalam menghukum seadil-adilnya Allah berfirman wahai Nuh sesungguhnya anakmu itu bukanlah daripada keluargamu ha, kerana dia telah terputus hubungan denganmu disebabkan kekufurannya sesungguhnya perbuatannya itu tidak termasuk amal soleh maka janganlah engkau mohon kepadaku Sesuatu yang engkau tidak tahu tentangnya, sebenarnya aku melarangmu menjadi daripada menjadi orang jahil. Suruhud ayat 45. Pernah jadi nabi Allah. Seolah-olah. Tak boleh kata muncing jadi jahil. Lah. Bodoh. Minta macam gitu-gitulah. Dengan jadi jahil, minta selamat orang kafir. Walaupun anak beranak. Lah. Setelah orang kafir tenggelam banjir pun beransur-surut, akhirnya bahtera itu berhenti di atas sebuah bukit yang dinamakan sebagai Bukit, bukit, bukit Judilah. Ia terletak di Mosul di Rusia ke apa tahulah jadi bukit judilah ha, ada perbahasan mana ni pula ni Firman Allah SWT wa qila ya ardu bla'i ma akwa sama wa aqli'i wa ghid al ma wa qudi al amru wa stawat 'ala al judi wa qila bu'dan lil qawm al zalimin maksudnya dah selepas kaum kafir itu binasa diperintahkan pada bumi agar menelan air selat telai banjir lah telai banji susu nah supaya suruh air Dan kepada langit agar berhenti turun mencurah-curah. Ketika itu suruhlah air dan terlaksanalah perintah itu. Bahtera Nabi Nuh pun berhenti di atas bukit judi. Serta diingatkanlah binasalah akhirnya orang-orang yang zalim. Seruhut ayat 40. Ayat 44. Hmm. Selepas itu Nabi Nuh AS dan pengikutnya turun dari kapal dengan selamat. Terima Allah SWT. Qila ya Nuh, minna wa barakatina alika wa ala umayin minman ma'ak wa ummun sanamatuhum summa yamassuhum minna azabun alim maksudnya Allah berfirman wahai Nabi Nuh wahai Nuh turunlah dari bahtera itu dengan selamat dan berkat dari kami kepadamu dan kepada umat-umat yang bersama-samamu dan dalam pada itu ada umat-umat dari keturunan mereka yang kami akan beri kesenangan kepadanya dalam kehidupan dunia nah, lebih hidup senang dululah nah Kemudian mereka akan dikenakan azab kami yang tidak terperi sakitnya seruhut ayat 48 jadi Supon kaum Nabi Nuh ada juga ha, Keturunan keturunan Nabi Nuh, Nabi Nuh ni Lepas-lepas tu akan ada juga perang apa Nabi, Kaum Nabi Nuh kena tenggelam banjir ni Kena azab jugalah Kisah ini memberikan itibar pada umat manusia, manusia, Yang hidup selepas mereka Firman Allah SWT Wa Nuhan iznada min qablu Fastajabana lahu fanajaynahu ahlahu Minal karbil azim وَنُصِرْنَاهُمْ مِنَ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا سَوْءًا فَأَوْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ maksudnya ingatlah peristiwa Nabi Nuh ketika ia menyeru berdoa kepada kami sebelum nabi-nabi itu Lalu kami perkenalkan doanya seperti ka, serta kami selamatkan dia dan pengikut-pengikutnya dari kesusahannya besar dan kami membelanya dari angkara kaum yang mendustakan ayat-ayat kami sesungguhnya mereka itu kaum yang jahat Lalu kami tenggelamkan mereka semuanya sehingga mati lemas dengan taufan. Surah al anbiya ayat tujuh penuh hingga 77. Kemudian Allah melantik para Nabi dan penerima kitab-kitab suci daripada zuriat Nabi Nuh AS. Dan Nabi Ibrahim AS. Sebagai menafirmannya. Walaqad arsalna Nuhan. Walaqad wa arsalna Nuhan wa Ibrahim. Wa ja'alna fi zuriyatihim an-nubu wa kitab. Faminhum wa kathirun minhum fasiqun. Maksudnya dan sungguhnya kami telah utuskan Nabi Nuh dan Ibrahim. Serta kami jadikan keturunan mereka orang-orang yang berpangkat Nabi. Dan menerima kitab-kitab agama. Maka sebahagian daripada mereka beroleh petunjuk. Dan kebanyakan mereka adalah orang-orang yang melakukan maksiat. Surah Hadid, Surah Al-Hadid ayat 26. Rujuk kitab usuluddin oleh Syekh Muhammad bin Ibrahim At-Tawajiri. Hmm kahbih ke lagi dah. Kisah Nabi Ibrahim pula dah. Soalan siapakah Nabi Ibrahim AS? salam? Jawapan Allah mengutuskan Nabi Ibrahim AS salam sebagai seorang nabi dan menjadikan daripada zuriatnya beberapa orang nabi yang lain. Terima Allah Subhanahu taala waqur fil kitab Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya maksudnya ada sebutlah wahai Muhammad dalam Quran ini perihal Nabi Ibrahim. Sesungguhnya dia adalah seorang nabi yang benar surah Maryam ayat 41. Allah telah mendidik Nabi Ibrahim AS dan memuliakannya dengan pelbagai kelebihan serta sifat yang terpuji. Firman Allah SWT, Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yaku minal musyrikin syakiran li'an umih ijtabahu hadahu ila siratim mustaqim. Wa atanuhu fid dunya hasanah wa innahu fil akhiratila minas salihin. Maksudnya, sungguhnya Nabi Ibrahim adalah salah satu umat Walaupun dia seorang diri tapi dalam Quran sebut umat, satu umat Nabi Ibrahim dia. dia tak dia, dia takut semata-mata kepada Allah sahaja beristiqamah di atas tauhid. Dan tidak pernah menjadi orang-orang musyrik. Dia sentiasa bersyukur dengan nikmat-nikmat Allah. Allah telah memilihnya. Menjadi Nabi dan memberi petunjuk kepadanya ke jalan yang lurus. Kami telah berikan padanya kebaikan di dunia dan pada hari kiamat kelak. Dia termasuk di kalangan orang-orang yang soleh surah An-Nahl ayat 120 hingga 122. Nabi Ibrahim AS merupakan bapak kepada para nabi. Banyaklah keturunan nabi ni daripada nabi. mak besar ni. Nabi Ishaq. Dan nabi Ismail lah dia. tu kepada nabi Muhammad. Jadi keturunan nabi lah nabi Ibrahim ni. Keturunan dia tu keturunan. Ada ad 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 nabi dah. Semua nabi yang diutuskan selepas beliau adalah dari keturunan beliau. Beliau mempunyai dua orang anak. Pertama Nabi Ismail AS yang merupakan keturunan Arab. Nah, Nabi Ismail keturunan Arab. Beliau adalah nenek moyang Nabi Muhammad SAW. Kedua Nabi Ishaq AS. Beliau mempunyai seorang anak bernama Ya'qub. Dan digelar Israel. Ya'qub, Isra Nabi Isra Bani Israel inilah. Anak keturunan Nabi Ya'qub. Seluruh Bani Israel berasal daripada keturunannya. Terima Allah <Suluh> SWT. Wa wahabana lahu Ishaq wa Ya'qub. كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وأيوب يوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع يونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين Maksudnya, dan kami telah kurniakan kepada Nabi Ibrahim seorang anak iaitu Ishaq dari istrinya Sarah dan cucunya Yaakub. Setiap seorang daripada mereka kami berikan petunjuk dan Nabi Nuh juga telah kami berikan petunjuk sebelum itu. Daripada keturunan Nabi Ibrahim itu lahirlah Nabi-Nabi lain iaitu Nabi Daud, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa dan Harun. Demikianlah kami berikan pelasan kepada orang yang berusaha menjadikan amal perbuatan yang baik. Dan dari keturunannya juga lahirnya lah. Lahirlah Zakaria, Yahya, Isa dan Ilyas. Ha, dah, Keturunan Yaakub tu lah dah. Semuanya daripada orang yang soleh. Dan dari keturunan juga lahirnya Ismail, Ilyas, Yunus dan Lut. Ha, dah. Mereka itu semuanya kami lebihkan darjah mereka atas umat-umat yang ada dalam zamannya masing-masing Surah Al-Am ayat 84 hingga 86. Nabi Ibrahim a.s mengajak kaumnya yang ketika berada, ketika itu berada di Iraq agama menyembah Allah dan meninggalkan penyembahan berhala yang tidak memberikan sebarang manfaat dan mudarat kepada mereka. Firman Allah swt wa Ibrahim iz qala liqawmihi a'budu wa taqoo. zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Inna ma ta'budun min dunillahi awsana wa takhnuquna ifka. Innal ladzina ta'buduna Inna ta min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaquu 'indallahi rizqan wa'buduuhu washkuruu lah ilayhi turja'un Maksudnya ketika Nabi Ibrahim berkata kepada kaumnya sembahlah Allah dan bertakwalah kepadanya perkara itu baik bagimu jika kamu tahu yang membeza dapat membezakan yang baik dengan yang buruk kamu hanyalah menyembah berhala-berhala yang -berhala dicipta oleh orang Bukan menyembah Allah yang menciptakan segala-galanya. Dan kamu hanya penyembah sesuatu yang dusta. Sesungguhnya mereka yang kamu sembah selain Allah itu tidak berkuasa memberikan rezeki pada kamu. Oleh itu, carilah rezeki dari sisi Allah terus. Dan sembahlah dia serta syukurilah nikmatnya. Kepada Allah jualah kamu akan dikembalikan Surah Al-Kabat ayat 16 hingga 17. Nabi Ibrahim AS ingin membebaskan kaumnya daripada menyembah berhala dan menyelamatkan mereka daripada khurafat dan dongengan. Terima Allah SWT. Watlu alihim naba Ibrahim. Ith qala <tuh> li abihi wa qawmihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fanazallu laha'akifin. Qala hal. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون maksudnya bacakan pula kepada mereka perihal Nabi Ibrahim Ketika dia berkata kepada bapa dan kaumnya apa yang kamu sembah, mereka menjawab kami menyembah berhala-berhala dan berkekalan dengan perbuatan itu. Nabi Ibrahim bertanya, adakah semua berhala itu mendengar semasa, semasa kamu menyuruhnya? Atau mereka dapat memberikan sesuatu yang bermanfaat untuk, ataupun menimpakan sesuatu bahaya kepada kamu. Mereka menjawab tidak bahkan kami lakukannya kerana mendapati datuk nenek kami berbuat sebegitu surah syuara ayat 9 dan 74. Ikut tok nenek mojel lah tu. Ha, tu ceritanya dah bidang ahliat. Nabi Ibrahim AS pernah melarang kaumnya tunduk kepada sesiapa pun tanpa berfikir terlebih dahulu. Ini kerana sikap itu umpama haiwan. Ha, dah tunduk pada Siapa-siapa pun tak boleh dia. Yang perlu disembah ialah Allah sahaja Tuhan yang memiliki segala-galanya. Firman Allah SWT qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum wa antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum a'duun li illa rabbil alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu fa huwa walladhi yumituni thumma yuhyini Wallazi atwa'ayya wa firali khati'ati yawmaddin. Maksudnya, Nabi Ibrahim berkata, Sedakah kamu berfikir sehingga nampak faedah benda-benda yang kamu sembah itu? Yang sekian lama disembah oleh kamu dan datuk nenek moyang kamu yang dahulu. Aku bertanya demikian kerana sungguhnya berhala-berhala itu ialah musuhku. Aku tidak menyembah melainkan Allah sahaja Tuhan sekalian alam. Tuhan yang menciptakan aku daripada tiada kepada ada. Maka dialah yang memimpin dan memberi petunjuk, memberi petunjuk kepada aku. Dan Tuhan yang dialah juga memberikan, memberi makan dan memberi minum. Dan apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkan penyakitku. Dan yang mematikan aku. Kemudian dia yang menghidupkan aku. Yang aku harapkan ialah pengampunan dosaku pada hari kiamat. Surah Asyara ayat 75 hingga 82. Bapa Nabi Ibrahim AS adalah seorang penyembah berhala. Le, ada kata darah dia tak kira Keturunan dia juga dia pentingnya darah darah dia juga sebab <laughs> darah dia, dia pentingnya hak jelasnya ayah dia dah waktu takwil lah, memel lah. ada bahasa Arab ke apa bapak ni darah panggil bapak juga tapi uh, kalau atas dasar tak taksub kepada keturunan ni jen jenis-jenis habib tak keturunan tak taksub keturunan tak betul lah uh, kena dalil jelah ni Bapak Nabi Ibrahim secara asalnya. Nak? Bapak Nabi Ibrahim AS adalah salah seorang penyembah berhala. Dia Ibrahim AS berasa amat sedih. Bapak sedih sendiri Penyembah berhala sedih lah dia. Beliau menasihati bapaknya agar meninggalkan perbuatan itu. Al-Quran merakam kata-kata Nabi Ibrahim AS kepada bapaknya. Iz qala li abihi ya abatini ma ta'budu ma la yasma'u wa la yubusru wa la يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك سراطا سويا Maksudnya ketika dia berkata kepada ayahnya, Wahai ayahku, mengapa ayah menyembah benda yang tidak mendengar dan tidak melihat? Wahai ayahku, mengapa ayah menyembah benda yang tidak mendengar dan tidak melihat? Serta tidak dapat menolongmu sedikit pun. Wahai ayahku sesungguhnya telah datang kepadaku ilmu pengetahuan yang tidak pernah datang kepadamu yakni wahyu oleh itu ikutilah aku aku akan memimpinmu ke jalan orang yang lurus eh, ke jalan yang lurus ah, surah al-mariam ayat 42 hingga 43 Walau bagaimanapun seruan itu tidak diendahkan oleh ayahnya malah dia mengancam akan merejam dan meng meng mengusir nabi ibrahim AS. Firman Allah SWT Qal araghibun anta an alihati ya Ibrahim La illam tentih la arjumannak Wahjurni maliyya Maksudnya bapaknya menjawab patutkah engkau bencikan Tuhan-Tuhan ku Wahai Ibrahim Jika engkau tidak berhenti daripada menyeru Dan menasihati Aku pasti akan merejammu dengan batu Atau ingatlah lebih baik engkau tinggalkan aku selama-lamanya Surah Maryam ayat 46. Akhirnya Nabi Ibrahim AS tidak mempunyai jalan. Dan selain meninggalkan ayahnya. Qala salamun alik. Sa'astaghfiru kala rabbi. Sa'astaghfiru sa laka rabbi. Innahu Maksudnya Nabi Ibrahim berkata. Selamat tinggal ayahku. Aku aku, aku akan memohon agar Tuhanku mengampunkan dosamu. Sungguhnya dia sentiasa menimpahkan kemurahan ihsannya kepada ku. Semari ayat 47. Nabi Ibrahim AS sentiasa meminta Allah mengampunkan ayahnya dia memohon ke agar dia diberikan hidayah Apabila mengetahui ayahnya itu musuh Allah. Dia tidak lagi melantaukan ayahnya lagi. Firman Allah S.W.T. Wa maka yang Ibrahim, li abihi illa an dapat melihatnya. Dia Falamma dapat annahu Dia lillahi dapat melihatnya. Inna tidak dapat melihatnya. Dia tidak dapat melihatnya. Dia tidak dapat melihatnya. Dia tidak dapat melihatnya. Dia bila nyata kepada Nabi Ibrahim bahawa bapaknya musuh Allah, dia pun meninggalkan perbuatan itu. Sesungguhnya Nabi Ibrahim itu lembut hati lagi penyabar. Surah At-Tabah ayat 114. Apabila melihat, apabila melihat kaumnya terus berdegil, beliau cuba memberikan, beliau cuba memberikan penjelasan secara logik akal bahawa berhala-berhala itu tidak dapat memberikan sebarang manfaat. maupun mudarat, Firman Allah SWT فَنَظْرَ فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ فَتَوَلَّوْا عَنْهُ مُدْبِرِينَ فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين maksudnya kemudian kami kemudian dia memandang kepada bintang-bintang yang bertaburan di langit lalu berkata Sesungguhnya aku merasa sakit tak dapat turut berhari raya bersama kalian. Selepas mendengar kata-katanya itu, mereka berpaling meninggalkannya. Lalu dia pergi kepada berhala-berhala mereka secara sembunyi-sembunyi serta bertanya kepada berhala-berhala itu dengan mengejek. Mengapa kamu tidak makan? Mengapa kamu tidak menjawab? Lalu dia memukul berhala-berhala itu dengan tangan kanannya sehingga pecah berketul-ketul berhalanya. Surah As-Safat ayat hingga 93. Nabi Ibrahim AS Uh, juga memecahkan berhala-berhala itu dan meninggalkan yang paling besar sahaja. Hal itu dilakukan agar mereka bertanya kepadanya siapakah yang melakukan perbuatan itu. Firman Allah SWT فَجَعَلْنَاهُمْ جُزَازًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَهِ yarjiun". Maksudnya, lalu dia memecahkan kesemuanya kecuali sebuah berhala terbesar agar mereka kembali bertanya kepadanya. Surah Al-Anbiya ayat 58. Apabila kaumnya mendapati semua berhala itu pecah mereka terus menuding jari kepada Nabi Ibrahim a.s. Oh pakar tuduh Nabi Ibrahim berlaku lah. Mesti Nabi Ibrahim ni pecah berhala ni. Lalu Nabi lalu Nabi lalu Nabi Ibrahim alaihi salam menjawab, "Qala bal kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun." Maksudnya bukan aku tapi berhala yang besar itulah yang melakukannya. Cubalah kamu tanya patung-patung itu kalau mereka boleh bercakap. Surah Ambiya ayat yang ketiga nak suruh apa kaum dia berfikir kan? sungguh mereka sendiri sedar berhal itu tidak dapat bercakap pun nak tanya pun tak boleh nak so aku nak minta hajat Macam Tok wali tok guru hak mati dia kubur tak? nak tanya pun tak boleh jawab so aku suruh dia doa Untuk nak minta oh, kalau uh, kelentong pokok-poknya kononnya tidak syirik dia lah minta tok wali ni supaya, supaya tok wali minta tuhan tahu mana dah, dia dengar ke dak tahu mana dia boleh jawab ke kita yakin ke dak dia boleh doa Lalu mereka berkata kepada Nabi Ibrahim AS. Laqad alim tamaha ula yantiqun. Maksudnya engkau sendiri tahu, wahai Ibrahim, bahawa berhala-berhala itu tidak boleh bercakap. Kenapa suruh kami bertanya Nyali bertanya lagi surah Amr ayat 5 Setelah itu Nabi Ibrahim AS berkata, Qala fa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'akum sya'u wa la yadurrukum. Ufil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'akilun. Maksudnya Nabi Ibrahim berkata, Patutkah kamu menyembah selain daripada Allah sesuatu yang tidak dapat memberikan manfaat ataupun mudarat sedikit pun kepada kamu? Anakah buruknya perbuatan kamu yang menyembah selain Allah? Mengapa kamu tidak mahu menggunakan akal fikiran surah Anbiya ayat 6 hingga ayat 7? Apabila kehabisan hujah mereka cuba menggunakan kekerasan dengan berkata qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'alin. Maksudnya bakarlah dia dan bantah bantulah tuhan-tuhan kamu jika benar kamu mahu membela nya hanya tetapi Mereka mula mengumpul kekayu api sebanyak banyaknya dan menyalakannya kemudian mereka melemparkan Nabi Ibrahim. Hmm. Mana salah lagi? melemparkan Nabi Ibrahim AS ke dalam api yang sedang marah itu ketika itu Nabi Ibrahim AS membaca Hasbi Allah wa ni'mal wakil cukuplah Allah bagiku Allah sebagai penolong dan penyelamat Allah pun menyelamatkan Nabi Ibrahim AS daripada api yang marah itu lalu menjadikannya dingin dengan ini Allah menggagalkan tipu daya musuh-musuhnya itu Terima Allah SWT Kulna ya, ya rukuni barda wa salaman ala Ibrahim Wa aradu bihi kaidun faj'alnahum al-akhsarin. Maksudnya kan berfirman hai api, dinginlah engkau serta sejahterakanlah Ibrahim. Dan mereka dengan perbuatan membakar itu hendak melakukan angkara yang menyakitinya. Lalu kami jadikan mereka orang-orang yang amat rugi. Yang ini kalah dengan hinanya. Surah Ambiya ayat yang ke-70. Setelah Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim AS daripada api, beliau diperintah meninggalkan Iraq. Kemudian beliau berkahwin dengan sepupunya Sarah. Ha, hmm, katanya. Selepas itu, beliau berhijrah bersama isteri dan anak saudaranya, Lut, menuju ke negeri Syam. Ini saudara dia ada juga dah. Terima Allah SWT wa najjainah wa ilal ardi lati barakna fiha alamin. Maksudnya kami selamatkan dia, Nabi Ibrahim lah dan sepupunya Nabi Lut ke negeri yang kami limpahkan berkat padanya untuk umat manusia Surah Ambiya ayat 71. Ketika itu Nabi Ibrahim negeri Syam sedang dilanda kemarau dan kekurangan sumber kehidupan. Keadaan itu memasa Nabi Ibrahim alaihi berhijrah ke Mesir bersama isterinya. Setelah berada di Mesir selama berapa lama beliau kembali ke Palestin bersama isteri dan seorang hamba sahaya bernama Hajar. Nabi Ibrahim alaihi sangat ingin zuriat kerana isterinya mandu. Ha Sarah tu dan sudah lanjut usia. Kerana bersimpati dengan suaminya, Sarah membenarkan suaminya berkahwin dengan Hajar. Kemudian mereka dikurniakan seorang anak bernama Ismail. Nabi Ibrahim berdoa melalui firman Allah SWT. Rabbi habli minas sanihin fabasyarnahu bi ghulamin halim. Maksudnya, wahai Tuhan ku, kurniakanlah aku anak yang soleh. Lalu kami berikan kepadanya. Kepada Ibrahimlah berita yang menggembirakan. Iaitu dia akan dikurniakan seorang anak yang lemah lembut. Surah As-Safat ayat 100 hingga satu -satu. Setelah Hajar melahirkan Ismail, Sarah tidak dapat menahan perasaan cemburunya. Lalu dia meminta Nabi Ibrahim menghantar Hajar dan anaknya ke tempat yang jauh dari dirinya. Allah menurunkan wahyu agar Nabi Ibrahim AS membawa Hajar dan Ismail ke Mekah. Nabi Ibrahim Akur, beliau menempatkan Hajar dan Ismail di suatu kawasan yang kering dan tandus. Kemudian beliau meninggalkan mereka berdua dan kembali ke Palestin. Dengan hati yang pilu Hajar meminta kepastian daripada suaminya mengapa dia ditinggalkan di situ. Namun Nabi Ibrahim a.s. tidak menghiraukan pertanyaan tersebut dan terus meninggalkan tempat itu. Hajar terus bertanya sama ada sikap suaminya itu disebabkan perintah Allah. Lalu Nabi Ibrahim a.s. mengiyakannya tanpa menoleh. Sebaik sahaja mendengar jawapan itu Hajar pun akur dan yakin bahawa Allah tidak akan mensia-siakan mereka dua beranak. Nabi Ibrahim alaihissalam pasrah dan bersabar atas perpihan tersebut. Kemudian beliau menoleh ke belakang iaitu di sisi Baitullah. Lalu berdoa, Rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zara'in anda baitikal muharram. Rabbana liqimu salat faja'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun. Maksudnya, wahai Tuhan kami, sungguhnya aku telah menempatkan sebahagian daripada zuriat keturunanku di sebuah lembah tanah suci Mekah. Ya tidak terdapat tanaman di sisi rumahmu yang haram dicerobohi. Wahai Tuhan kami, mereka ditempatkan di situ supaya mereka mendirikan solat dan memakmurkannya dengan ibadah. Oleh itu, jadikanlah hati sebagai manusia tertarik kepada mereka. Supaya datang beramai-ramai ke situ dan kurniakanlah rezeki pada mereka dari berbagai pelbagai jenis buah-buahan dan hasil tanaman. Semoga mereka bersyukur surah Ibrahim ayat 37. Hajar pun meneruskan kehidupannya di situ dengan sedikit bekalan dan minuman yang tinggalkan oleh suaminya. Apabila bekalan habis, Hajar dan anaknya berasa amat dahaga. Beliau bergegas mencari air dan menaiki bukit sofa. Tetapi tidak ada apa-apa pun yang dapat diteguk untuk melepaskan dahaga. Kemudian mendaki bukit marwah pula. Sama juga natijahnya. Beliau berulang alik antara bukit sofa dan marwah sebanyak tujuh kali. Kemudian menoleh ke arah Ismail. Tiba-tiba air memancut dari bawah telapak kaki anaknya itu. Beliau berasa amat gembira lalu meminum air itu dan memberikannya kepada Ismail. Selepas itu datanglah kabilah Jurhum ke kawasan itu. Mereka meminta kebenaran Hajar untuk menetap tinggal di situ. Dan beliau pun membenarkannya. Bila Ismail meningkat dewasa, beliau berkahwin dengan seorang wanita di kalangan kabilah itu dan mempelajari bahasa Arab daripada mereka. Dalam pada itu Nabi Ibrahim alaihissalam sentiasa menziarahi anaknya dari semasa ke semasa. Dalam salah satu lawatannya Nabi Ibrahim alaihissalam bermimpi bahawa Allah memerintahkannya menyembelih anaknya Ismail. Nabi Ibrahim alaihissalam berazam untuk melaksanakan perintah itu. Sedangkan ketika itu beliau telah tua dan Ismail pula merupakan satu-satunya anak beliau. Beliau tua anak seorang anak. Allah suruh suruh sembelih pula dia. Ha, dalam mimpi ni lah. فيما الله سبحانه وتعالى فلما بلغ معه الصعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبا تفعل ما تؤمر ستجني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا له البلاء المبين ففديناه بذبح عظيم Maksudnya ketika anaknya itu sampai ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-samanya. Salah dia rasa. Kita kata besar dah boleh. Kerja sekali kita kata dah Nabi Ibrahim berkata, Wahai anakku yang tersayang. Sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahawa aku menyembelihmu. Maka apa pendapatmu? Mimpi Nabi ni betul dah. Anaknya menjawab, wahai ayah, jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah aku akan bersabar. Setelah mereka berdua pasrah dan Nabi Ibrahim merebahkan anaknya dengan meletakkan sebelah pipinya ke atas tanah. Kami menyuruhnya, wahai Ibrahim, engkau telah menyempurnakan maksud mimpi yang engkau lihat itu. Demikalah kami membalas orang yang berusaha mengerjakan kebaikan. Sesungguhnya perintah ini adalah satu ujian yang nyata. Kami tebus anaknya itu dengan seekor binatang sembelihan yang besar. Surah Saffat ayat 102 hingga 107. Kemudian Allah memberitakan kepada Nabi Ibrahim AS bahawa beliau akan memperolehi seorang anak iaitu Ishaq. Selepas itu beliau pulanglah ke Palestin pula dah. Firman Allah SWT Bersyaranahu bi Ishaq Nabi as Maksudnya ada kami pula memberikan padanya berita gembira bahawa dia akan beroleh seorang anak. Iaitu Ishaq yang akan menjadi Nabi yang soleh. Surah As-Safa ayat 112. Kema Allah SWT wa imra'atuhu qa'imatun fadahikat bi ishaq wa min warai ishaq ya'qub. Maksudnya, dan istrinya ketika itu berdiri mendengar lalu ketawa kerana hilang perasaan takut. Maka kami berikan berita gembira bahawa dia akan mendapat seorang anak bernama Ishaq dan sudah Ishaq dia akan mendapat seorang cucu pula iaitu Ya'qub. Surah Hud ayat 71. Ishaq dia dilahirkan oleh isteri yang pertama beliau iaitu Sarah. Setelah itu Nabi Ibrahim AS terus menetap di Palestin selama beberapa waktu. Kemudian beliau datang semula ke Mekah kerana Allah memerintahkannya membina Baitullah di situ. Nabi Ibrahim AS mula membina tapak binaan manakala anaknya Ismail mencari dan mengambil batu. Apabila bina itu mula tinggi bila berdiri di atas batu, akhirnya batu itu dinamakan sebagai Makam Ibrahim. Bukan kubur yang Makam Ibrahim ni batu tempat Nabi Ibrahim berdiri. Ya, ia diletak, ia terletak, ia terletak di sisi Kaabah. Firman Allah SWT ada wa iz yarfa'u ibrahimul qawa'ida minal baiti wa isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Maksudnya, ingatlah ketika Nabi Ibrahim bersama Ismail meninggikan binaan atas asas Baitullah Ka'bah itu. Sambil berdoa dengan berkata, Wahai Tuhan kami, terimalah amalan kami, sungguhnya engkau maha mendengar, lagi maha mengetahui. Surah Al-Baqarah ayat 17. Allah merintahkan Nabi Ibrahim dan Ismail membersihkan Baitullah daripada berhala. Dan najis untuk orang yang bertawah, beribadah dan bersalat. Selepas selesai pembinaan Baitullah, Allah memerintahkan Nabi Ibrahim AS menyuruh seluruh umat manusia melaksanakan ibadah haji. Firman Allah SWT, Wa azin fin nasi bil haji ya'tu karijal wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjan amiq. Maksudnya, suruh umat manusia mengerjakan ibadah haji. Niscaya mereka datang ke rumah Allah dengan berjalan kaki dan menunggang berjenis-jenis unta kurus yang datang dari pelbagai ceruk rantau yang jauh. Surah Hajj ayat 7. كما بإبراهيم نبي إبراهيم عليه السلام برضو عاء و تكبى يكن مكه يكن برضو الله سبحانه وتعالى إذ قال إبراهيم و ربي اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من السمرات من آمن منهم بالله و الآخر قال ومن كفر فأمتع فأمتعه قليلا ثم ثم أضطره إلى عذاب النار و بئس المصير مع سؤال إبراهيم برضو عاء على البركة و هيك Jadikanlah maka ini negeri yang aman sentosa dan berikanlah rezeki dari pelbagai jenis buah-buahan kepada penduduknya. Iaitu orang yang beriman pada Allah dan hari kiamat. Allah berfirman. Permohonanmu itu diterima tetapi siapa, sesiapa yang kufur dan ingkar maka aku akan beri dia peluang menikmati rezeki itu juga. Buat sementara waktu. Oh, okay, boleh makan juga lah. Beli rezeki. Kemudian aku akan memaksanya merasai azab neraka dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Surah Al-Baqarah ayat 126. Kemudian Nabi Ibrahim mendoakan diri dan juga anak cucunya. Firman Allah SWT. Firman Allah SWT. Rabbana waj'al muslimain laka min zuriyatina ummatu muslimatan laka wa arina. arina. Warina Rabbana waj'alna muslimain laka min zuriyatina ummatan muslimatan laka wa arina. Ya, ni. Maksudnya Tuhan kami jadikanlah kami berdua orang yang berserah diri kepadamu dan jadikanlah daripada keturunan kami umat Islam yang berserah diri kepadamu. Dan tunjukkanlah kepada kami syariat. Wa arina manasikana. tu 'alaina ra. Dan tunjukkanlah kepada kami syariat dan cara-cara ibadah kami serta terimalah taubat kami. Sesungguhnya engkau Maha Penerima taubat lagi Maha Mengasihani. Surah Al-Baqarah ayat 128. Kemudian Nabi Ibrahim AS berdoa agar Allah mengutuskan so seorang rasul untuk penduduk tanah suci Mekah yang mengajak mereka menyembah Allah. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Rabbana ba'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayati wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal 'azizul hakim." Maksudnya wahai Tuhan kami, utuskanlah kepada mereka seorang rasul dari kalangan mereka sendiri yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayatmu. Mengajarkan mereka isi kandungan Al-Quran dan hikmah serta membersihkan hati dan jiwa mereka daripada syirik dan maksiat. Sesungguhnya engkau maha kuasa lagi maha bijaksana. Surah Al-Baqarah ayat 129. Allah telah memperkenalkan doa Nabi Ibrahim AS. Itu maka jadilah kota Mekah sebuah negeri yang aman. Dukurniakan pelbagai jenis buah-buahan dan diutuskan seorang Rasul buat mereka itu Muhammad SAW. Penutup sekalian para Nabi dan Rasul. Tak habis lagi. Nulah. Sikit lagi dah. Setelah kewafatan Nabi Ibrahim AS, Nabi dan Rasul dilantik di kalangan Bani Israel. Sehinggalah Allah mengutuskan Nabi Muhammad SAW daripada keturunan Ismail, keturunan Arab lah. Sebagai Rasul bagi seluruh umat manusia. Allah memerintahkan Nabi Muhammad SAW mengikut agama Nabi Ibrahim AS. Firman Allah SWT, Thumma awhayna ilaika anittabi'a millata Ibrahim hanifa wa minal musyrikin. Maksudnya kami wahyu kepada kamu, wahai Muhammad, agar engkau menuruti agama Nabi Ibrahim yang berdiri teguh di atas jalan yang benar. Dia bukanlah di kalangan orang-orang musyrik. Surah Al-Nahl ayat 123. Nabi Ibrahim AS mewasiatkan kepada anak-anaknya agar berpegang teguh kepada agama Islam dan mengamalkannya sepanjang hayat. Firman Allah <Suluh> SWT Wa wassabiha Ibrahim mubanihi wa ya'kubu ya bunaya innallaha astafa lakumuddinam falatamutunna fala tamutunna illa wa antum muslimun maksudnya atas dasar agama itulah nabi ibrahim berwasiat kepada anak-anak anaknya termasuklah nabi yaqub dengan berkata wahai anak-anakku sesungguhnya Allah telah memilih agama ini sebagai ikutan kamu maka janganlah janganlah engkau mati melainkan dalam keadaan Islam surah al-baqarah ayat 132 Antara Nabi yang hidup sezaman dengan Nabi Ibrahim AS, iaitu Nabi Lut AS. Nabi Ismail AS, Nabi Ishaq AS, Nabi Ya'qub AS, cucu cucunya lah, Nabi Yusuf AS, Nabi Syu'ad AS, Nabi Ayub AS, dan Nabi Zulkifli AS. Selepas itu Allah mengutuskan Nabi Musa AS dan Nabi Harun AS. Kitab Usuluddin Al-Islami oleh Syekh Muhammad bin Ibrahim At-Tuwayjiri. Wallahu a'lam subhanakallahumma hamdika. subhanakallahumma hamdika. asyhadu anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.